Diklat Iqra edisi terhad ini dihasilkan untuk membantu anak-anak mengenal asas penting pembacaan di dalam Al-Quran secara santai dan lebih menarik. Bagusnya Diklat Iqra edisi terhad ini mempunyai dua permukaan yang berbeza, boleh ditulis dan dipadam. Mempunyai QR Code. Anda perlu scan QR Code untuk mendapatkan video asas penting pembelajaran di dalam Al-Quran. Saya sarankan ibu bapa di luar sana segera dapatkan Flipkart Iqra edisi terhad ini daripada ejen-ejen Mami Happy yang berdaftar di seluruh Malaysia.